Kak Wan, banyaknya bahan-bahan kali ini. Kita nak masak apa? Okay, menu istimewa kita hari ini, tresek jantung pisang. Tresek jantung pisang? Biasa ni ada pada kenduri kahwin. Kalau hari biasa susah lah jumpa, tak jumpa. Kak Wan ni memang tukar masak orang kahwin ke? Memang pun. Okay Kak Wan, apa bahan-bahan kita perlukan? Okay, bahan yang kita perlukan ialah hati ayam, lepas tu kaki ayam, leher, kili kering kita rebus dah, kerisik, santan, garam, serbuk kari. Bahan untuk dikisar ialah lengkuas, bawang putih, kunyit hidup, halia dan bawang merah. Biji-biji tu ketumbar tu kita tumbuk kasar-kasar. Tumbuk je. Kemudian ada nisai, asam keping dan juga jantung pisang. Yang utama tu lah. Okay, Kak, kita mulakan dengan jantung dulu. Potong dua dulu. Okay, kita buka. Okay, kemudian bahagian kulit luar ni kita buang dulu. Okay, sebab kita takut keras yang kat bahagian luar tu. Nampak tak dia punya ni? Bunga-bunga. Ini kita buang ni. Bila dah macam ni, kita potong sikit bahagian hujung ni. Orang panggil puluh dia kan? Okay, ini kita potong nipis-nipis. Okay. Macam kerabu pun ada kan? Lebih kurang kerabu. Okay. Dah siap ni, lepas tu kita masuk dalam air kita ni. Macam tu. Terus kita letakkan, taburkan garam. Supaya kita tak nak kita punya terlalu hitam. Garam ni untuk jangan bagi teroksida dia punya jantung ni. Okay, lepas tu kita rendam dalam masa 5 minit. Okay, sekarang kita nak kisar cili kering kita ni. Kita masukkan semua ni. Okay, kita masukkan sedikit air. Lepas tu kita kisar. Okay, nampak gaya kita punya cili dah halus. Jadi kita tuangkan terus. Okay, yang ni tak payah nak basuh-basuh dah. Kita ambil terus kita punya bawang. Nak potong dulu? Potong dulu. Bawang kita kisar 5 biji. Tu kunyit pun sama. Potong kasar-kasar. 1 inci lebih lah. Okay, halia tu dalam 2 inci. Lebih sikit halia. Kita masukkan dalam 4 hiris lengkuas. Halus-halus? Halus-halus. Ya, lepas tu kita masukkan air. Sedikit air. Kita blend. Blend pun nak kena halus tau. Okey, kita punya dah siap. Jadi terus masukkan bahan yang dikisar tadi. Akan letak bumbu minyak ke? Tak payah. Yang tresek ni dia masak dia sedap. Sedap pula dah. Senang. Puji dia sendiri nampak. Apa lagi dia cakap sedap. Okey, okay, kita masukkan semua. Okay. Lepas tu letakkan cili ni. Yang kisar tu bukan satu atau dua sudu lah. Okey, dah siap. Okey Kak, lepas tu kita nak buat apa? Okey, sekarang kita potong ni kepala ayam. Kepala ayam. Leher ayam. Okey, kita potong. Benda ni kita nak kena potong kecil-kecil. Keras sikit lah. Min nak sambung, Oh, sedih sangat. Tu dia. Sekali hatuk je. Lepas tu kat belakang ni ada sakit. Okey, dah cukup dah tu banyak tu. Lebih kurang. Lepas tu kita ambil kaki ayam. Potong lebih kurang potong dua. Akak makan ke kaki ayam ni? Bukan. Ni banyak kolagen ni. Sayang tau. Oh, itu lah rahsia awet muda. Tak tahu. Astagfirullahaladzim. Okey, Akak. Kaki ayam, leher ayam dah siap. Okey. Hati ayam pula. Hati jantung semua dan tu. Hati sedih. Kita potong lebih sampai kurang. Sampai hati, Kak. Kita potong dua gini. Okey, lepas tu nampak tak ada jantung ni kan? Jangan biar seketul macam ni. Kita belah. Ini sedap. Orang tua tu suka. Kalau kita dah suka tu, kita dalam golongan tu lah. Alhamdulillah. Mama saya lagi. Saya tak suka. Tapi semenjak buat roti moyang. Semenjak buat resipi moyang ni. Maksudnya dah lah, tak lama lah tu. Cukup lah tu. Okey. Okey, kita masukkan semua organ dalaman tadi. Kaki ayam, hati dan leher. Sekarang kita akan tumbuk kita punya biji ketumbar ni. Okey. Tapi kasar-kasar aje tau. Dua cubit. Bagi dia terbuka aje dah ya. Pecah-pecah aje. Okey dah lah. Okey dah. Masuk terus Masuk terus. Tabur-tabur. Lepas pada ni kita terus masukkan kita terus nyalakan api. Nyalakan api. Nyalakan api, kita kacau-kacau sampai dia pekat mendidih. Baru kita masukkan santan. Okey, dah kacau macam tu. Kita akan campurkan rempah kari, kemudian campurkan dengan sedikit air. Jadikan dia macam paste lah. Ini senang sebab kita tak payah nak menumis apa semua. Banyak mana tu bergantung. Kalau kita rasa kari tu pekat, masuk lebih sikit. Kacaulah. Kacau. Okey, bila kita dah masukkan rempah kari semua ni, terus kecilkan api. Sebab apa? Kita tak nak kita punya tu hangit. Okay. Rempah tu hangit kan? Dah ada bau kan? Ya, Kak. Wangi sangat. Bila keluar minyak, masukkan terus kita punya santan. Jagalah. Ya Allah, super rendang pun dah ada. Okey, masuk sikit air. Okey.
Sebab kita nak bagi dia moist sikit. Lepas tu kita masukkan asam keping. Asam keping cukuplah. Kemudian kita masukkan kita punya nisin. Nisin ni jangan banyak-banyak lah. Nanti mani leting. Kita mani dah. Garam secukup rasa. Yang ini kita reni kan nampak macam pekat sangat kan? Tahu air sikit. Okey. Okay. Tak ada apa-apa lagi kita tak letak ke? Semua dah siap. Rasa macam ada benda ada yang kurang. Okay. Kita kena masukkan jantung pisang. Okay, mana jantung pisang kita? Allah. Kita duk rendam-rendam dia tadi. Sebab nak bagi hilang getah-getah dia tu. Sampai lupa pula. Okey, sekarang kita ramas dulu. Yang penting ramas tu nak buang dia punya getah tu. Kita tapis. Okay, nanti kita perah. Kenapa kata cedok je, Kak? Cedok ni? Pandang kau eh. Okey, dah perah eh? Terus masuk. Nampak. Ini lagi yang tu ada lembut, lepas tu ini kenyal. Memang match. Ini ada rupa lauk-lauk lama, Kak. Ini susah nak cari ni. Ya Allah. Tok nenek kita yang ni jantung. Kita tak masukkan satu benda lagi. Apa? Kerisik. Yeay! Banyak. Akak. Okey, so kita ambil kita punya kerisik. Okey, kerisik ni ada lapisan minyak ni kan? Okey, kita kacau-kacau dulu. Kita masukkan lebih kurang dalam satu sudu. Kita tunggu dia gelegak dulu, Kak. Kita tunggu dia bergelegak. Lepas ni kita boleh hidang terus. Lepas tu rasa, ya Kak? Ya, betul. Tak sabar ni, tak sabar. Sekilas pandang nampak macam rendang. Tapi kalau nak tahu dia rendang ke tak rendang, kita rasalah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa rempah dia tu memang sebati. Rasa dia pekat tapi dia boleh masuk tekak tu. Lepas tu dia punya jantung dah lembut. Jantung dah lembut. Rasa macam urat ulam. Kita makan ulam betul? Okay, sekarang saya nak rasa ayam dia. Okey, Kak Ongi cari hati ya. Hatiku hatimu jua. Setiap inci kat dalam tulang-tulang tu rasa apa teresek ni ha. Tersik gitu. Saya dapat makan hati, Kak. Sedapnya. Tak kono dan ha. Ada yang hancur dan tak hancur. Tapi saya rasa elok juga bila dia hancur macam ni. Sebab dia boleh rasa sebati dengan dia punya rempah-rempah ni, Kak. Memekatkan lagi kuah kita kan. Saya rasakan ini dia macam ala-ala rendang. Tapi yang lebih berempah. Rendang campur kari. Rendang campur kari yang lebih berempah. Ya Allah, sedap. Baiklah, resepi kedua kita pun dah siap. Sekarang kita nak buat pencuci mulut lah. Apa lagi? Jom, Kak. Kita sediakan bahan. Okey, jom. Ya Allah. Ini boleh simpan lama kan, Kak? Boleh tahan. Beberapa hari boleh. Minggu boleh tak? Boleh.